بسم الله الرحمن الرحيم لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم Fariqan kafir, wa fariqan yaqtulun kudulun. Sodok Allah Al Azim. Lepas itu kami telah Bani Israel. Kami telah mengambil perjanjian setia dari Bani Israel. <huh Becca fark numinyon> Dan kami telah mengambil perjanjian setia dari Bani Israel. Kami telah utuskan kepada mereka beberapa orang Rasul Kami telah Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum tetapi setiap kali datang seorang rasul kepada mereka dengan membawa apa yang tidak disukai oleh hawa nafsu mereka fariqan kazabu wa fariqan yaqtulun lalu mereka dustakan sebahagian dari rasul-rasul itu dan mereka bunuh sebahagian yang lain ayat ini sambungan kepada uh, ayat yang pertama dalam surah Al-Ma'idah ni lagi Secara jauhnya Ayat itu berkaitan Iaitulah ayat Ya ayyuhallazina amanu Awku bil'ukud Wahai orang yang beriman Sempurnakanlah janji Janji-janji mesti disempurnakan Sama ada janji dengan manusia Ataupun janji dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kerana apabila janji Janji tidak di, tidak dipatuhi Maka seolah-olah ikatan sudah terburai Sudah, sudah terputus Apabila ikatan sudah terputus, tidak ada lagi hubungan manusia dengan alam luar daripadanya. Dengan Bani Israel ini sudah cukup banyak perjanjian diambil dengan mereka. Ayat-ayat sebelum ini banyak menyatakan perjanjian itu. Oleh kerana banyak sudah berlalu ayat yang menyatakan perjanjian. Di sini tidak menyebutkan butir-butir perjanjian yang diambil dengan Bani Israel. Laqad akhadna mitsaqa bani Israil demi sesungguhnya kami telah mengambil perjanjian setia dari Bani Israel. Mana dia perjanjian setia yang diambil? Tidak disebut di sini tapi dalam ayat sejak daripada surah Al-Baqarah lagi kemudiannya ayat sebelum ini pun ada menyebutkan antaranya wa fabima naqdihim mitsaqa wa kufrihim ولقد uh, Sesungguhnya kami telah mengambil janji setia dengan Bani Israel supaya mereka tidak beribadat kepada hanya kepada Allah dan mereka berbuat baik kepada ibu bapa, wabi kurba, wali kepada zil kurba, kaum sahabat yang terdekat, wali atama, anak-anak yatim, wali nisabin. Ini semuanya perjanjian yang telah dibuat dengan Bani Israel supaya mereka patuh mentauhidkan Allah dan berbaik dengan kaum kerabat, keluarga, ibu bapa, semuanya ini tidak boleh diputuskan hubungan. Tetapi Bani Israel apabila berjanji, sebaik saja mereka berjanji, Rasul-Rasul menyampaikan perjanjian mereka rehat dulu. Dengar dan rehat. Jika setuju dengan kanak nafsu mereka, mereka patuh. Jika tidak, mereka tidak patuh. Sedangkan kebangkitan para rasul membawa dakwah dakwah ini tidak semestinya bertepatan ber, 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 dengan kehendak nafsu mereka tetapi risalah yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh manusia dan risalah Allah tidak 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 diutus rasul-rasul untuk membela kepentingan kepentingan darah kepentingan kebendaan dan sebagainya tetapi membawa kadang-kadangnya bertepatan dengan nafsu mereka kadang-kadangnya tidak kerana risalah Allah bukan melihat kepada individu, kaum dan iklim tetapi melihat lebih jauh lagi iaitu kepentingan dunia dan akhirat mereka jadi ayat ni ayat ni menyatakan laqad akhazna misa TABANI ISRAIL. sesungguhnya kami telah mengambil perjanjian dengan bani israel perjanjian ini kita sebutnya dahulu iaitulah satu perjanjian fitrah perjanjian semula jadi semula jadi kita tidak tidaklah merupakan perjanjian ini ada dia ada pertemuan ada dua pihak kerana ada ada pula pertukaran kertas kemudian dia tanda tangan kita tanda tangan perjanjian ah tidak perjanjian macam tu perjanjian ini berupa ini makhluk manusia dengan fitrahnya begini begini kejadiannya hidupnya macam ni makan minumnya macam ni ah perjanjian dia sepatutnya untuk mengekalkan makhluk yang seumpama ini Mestinya dia berbuat baik kepada ibu bapa dia Jangan terhaka kepada ibu bapa dia Kejadian macam ni Terhaka kepada ibu bapak Musnah hidup dia Musnah Satu La ta'buduna ill äh, ta illallah wa bilwali dan ihsanah Wa bilgil kurba Kaum kabat yang terdekat Mesti utamakan Makhluk yang macam ni tak boleh Tak boleh Dia mesti patuh kepada ibu bapak Sejak daripada kecil sampai mati dan ada peraturan-peraturan yang tertentu untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Ini perjanjian dengan Bani Israel. Mengapa perjanjian dibuat kepada Bani Israel? Bani Israel satu bangsa yang mendewakan keturunan, mendewakan bangsa dia, iklim dia. Jadi oleh kerana itu perjanjian khusus mesti dibuat. Mesti dibuat. Malah dengan umat ini juga perjanjian itu ada. Perjanjian itu ada. Sebagaimana yang dibuat dengan Bani Israel, turut dibuat juga dalam Al-Quran wa qadara rabbuka an ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Allah hukumkan putuskan supaya kamu tidak mempersekutukan Allah dan berbuat baik kepada ibu bapa dan seterusnya tetapi Bani Israel ini wa laqad akhadna kepada bani israil wa arsalna ilaihim rusula dan kami utus kepada mereka beberapa rasul ramai rasul bagi memastikan perjanjian ini terus dihayati dipegang perjanjian dengan Allah perjanjian dengan keluarga dengan ibu bapa dan manusia seluruhnya bagi membantukan bagi membantu supaya perjanjian ini berjalan lancar kami hantar rasul-rasul kami hantar rasul-rasul kepada Bani Israel ini dulunya kami hantar kepada daripada asbab daripada keturunan Nabi Yaakob juga kami tidak lantik orang lain Al-Asbab kutuknya 12 orang daripada anak-anak Nabi Yaakob ini dia dilahir daripada kalangan mereka Rasul-Rasul bagi memastikan perjanjian ini berjalan tetapi mereka fafari kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum tiap kali rasul-rasul datang kepada mereka membawa Membawa sesuatu yang tidak disukai oleh nafsu mereka lalu mereka bertindak sama ada mendustakan atau membunuh rasul itu mereka sudah ada mereka mempunyai kehendak cara mereka sendiri kebangkitan rasul mereka Tuhan ada peraturan sunnahnya untuk membangkitkan rasul Yahudi dia ada juga peraturan dia rasul boleh dia rantik tapi mari dakwah kita tengok dulu jika dakwah itu sesuai maka kita boleh terima jika tidak kami akan halau halau nabi-nabi itu rasul-rasul itu ini cara Bani Israel nafsu mereka kehendak mereka yang pertama sekali pun datang nabi nabi hendaklah hendaklah cocok dengan kehendak nafsu mereka kehendak nafsu mereka ialah tak mahu masuk neraka tak mahu masuk neraka tak mahu masuk neraka ini bukan atas dasar amal ibadat tapi atas dasar darah Barang siapa yang ada hubungan darahnya dengan Yahuda, Yahuda ni salah seorang daripada anak-anak Nabi Yakub, barang siapa ada hubungan darahnya, maka dia selamat daripada neraka. Siap nabi-nabi yang datang bawa perkara ni. Mesti bawa perkara ni, perjuangkan perkara ini. Jika tidak memperjuangkan darah Yahudi, darah Yahudi masuk neraka, mesti datang nabi lain. Nabi, nabi lain. Setiap Nabi datang mestilah memperkatakan satu perkara, iaitulah darah Yahudi tak masuk neraka darah Yahudi tak masuk neraka tapi bila datang tidak memberi jaminan ini tak beri jaminan bahawa Yahudi pun ada neraka, ada tidak neraka bergantung kepada sejauh mana mereka memaati Allah dan sejauh mana mereka mematuhi Nabi ha, kalau seorang yang seumpama itu tak payah jadi Nabi lah kata mereka tak payah, balik sajalah inilah sebabnya maka kalangan mereka ada mendustakan dan ada yang membunuh bunuh Nabi-Nabi sama ada bunuh tubuh badannya Bunuhnya tidak beri hak kepada mereka untuk hidup ataupun mereka itu didustai. Nabi-nabi kerangka badannya barangkali tidak mempunyai ibsar artinya kerangka badan. Kalau kerangka badan itu menjadi satu perkara yang utama nescaya rasul-rasul hidup hidup sampai kiamat. Pasal kerangka badan itu dipuja. Padahal hanya kerangka badan tak ada dakwah itu. Jadi kalau begitu Yahudi membunuh para rasul boleh jadi mereka bunuh tidak beri hak untuk hidup ataupun mereka mendustakan dakwah itu pun artinya membunuh nabi bunuh nabi arti bunuh dakwahnya tidak mengikuti dakwah dan seruannya sebab apa sebab yahudi yahudi tidak ramai tidak ramai mereka membunuh nabi nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak mati kerana dibunuh oleh yahudi tetapi hakikatnya mereka bunuh nabi kerana ajaran nabi sallallahu alaihi wasallam ditolak oleh yahudi Yahudi tolak artinya mereka membunuh barang siapa bukan saja Yahudi barang siapa menolak dakwah para Nabi mereka tolak seolah-olah yang sama dengan membunuh Nabi kerana kedatangan Nabi adalah untuk dakwah untuk menyampaikan seruan dan agamanya katanya kullama ja'ahum rasulun Setiap kali, maknanya banyak kali ini pengutusan Rasul, rancangan Yahudi ada sajalah untuk halau dan untuk membunuh setiap kali datang kepada mereka rasul di mana tahwa anfusuhum di mana tahwa dengan membawa apa yang tidak disukai oleh nafsu nafsu kaya yang pertama bagi orang Yahudi jika bawa perkara yang tidak disukai oleh nafsu misalnya apa yang tidak disukai oleh nafsu Yahudi suka suka mereka ni memuja nafsu uh, antaranya yang kita yang kita yang, yang selalu disebut di dalam ayat ini keturunan mereka menduduki pada tempat yang pertama dan mereka tidak mahu bekerja tidak mahu bekerja bahawa rezeki itu datang mencurah-curah ke dalam rumah mereka rezeki datang menggolek ke dalam rumah itu ma maidatan minas sama hmm. satu hidangan daripada langit makanan datang ini di antara poin disukai oleh mereka bekerja tak mahu Bani Israel mereka malas bekerja. Jadi kalau begitu suruhan para Nabi, Fariqan kazabu sebahagian daripada mereka dibunuh. Dibunuh. Kenapa? Kerana nafsu mereka yang hakikatnya menjadi Tuhan. Wa fariqan dan sebahagian daripada mereka lagi dibunuh. Ayat mengingatkan Bani Israel dan kerap mengingatkan Bani Israel dan uh, Yahudi dan Nasara ahli kitab. Pengumuman kitab Taurat dan pengumuman kitab Injil disebut di dalam Quran disebutkan dalam Quran seperti yang selalu kita sebutkan, hakikatnya menegur umat ini supaya hubungan umat ini dengan Al-Quran jangan jadi seperti hubungan Yahudi dengan kitab Taurat dan Nasara dengan kitab Injil mereka. Tidak boleh. Jika mereka lakukan perkara yang sama, akibat yang sama juga akan menimpa umat ini. Tetapi masih ada pada hakikatnya golongan yang golongan yang seperti Yahudi dan seperti Nasara dengan kitab masing-masing.